行。Legend je guys, noob je guys, tak pro pun. Bila volume 1 kuat tak dengar suara. Serius lah tu. Lepas ni apa pula FF? Oh ya, aku tak main FF. Kau nak join je dia, siapa boleh join join. Sekejap. Aku at legend tu. Ni idea tu. Bila bug tu guys. Masuk tim aku eh. Nak chicken, follow balik. Ada lagi nak masuk. Terus start. 4 lawan 4. Adik kau parking tau esok. What? Baik, mana? Mana tu nak chicken? Baik, nak chicken nak available. Alah, nak available pula. Tai dari sini. Aduh. Raku. Sorry, sorry, sorry. Tak apa, nanti kita nanti. Apa ni pakai? Tak apa lah. Ya, aku dah terstart tu. Tak baca chat pala. Waduh, dah start ke? Alah, sorry, sorry, sorry. Buka Alung pandai aku pakai bank dah lah. Tak nak baca chat pala. Korang chat aku kat mana? Weh, diorang semua pakai hero expert tu.
Kau tengok pakai lain solat. Dia ajar dua orang ni. Bising tu Danish. Aduh. Bising lah Danish. Mainlah macam Carol Gaming. Carol kata, woi mana pintu. Aku... Aku tak nak tiru orang. Aku cara aku. Kalau korang tak suka, tak apa lah. Next game orang lagi ha. Next game boleh lah. Kita main dua game lah malam ni. Dekat ni mesti siapa bagi. Dapat masuk, nasib lah. Aku tak boleh nak masuk ke semua. Cuma gila suara budak tu. Ada menyanggit kuku dah. Nampak ni. Okay, okay. Hai. Okay, mantap invite dah. Okay, sekejap. Macam seorang je. Happy. Tak apa dah. Saya lagi suka Iwan dari Carol. Jangan cakap macam tu. Sukalah dua-dua. Tadi hang accept tadi. Ha, dah accept lah. Nanti invite. Kita santai je malam ni. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Nak tidur lagi ke tak? Kacau lah, aku nak beli item. Technology? Yeah! What a stupid thing! Ha! What are you looking at? I'm more complete than you! Pakai handphone apa? Pakai Huawei. Saya sayang mak awak. Why should I care for anyone else? Aduh banyak sangat. Fire! Let's turn up the heat! Wih, tak tidur lagi. Tak. Wih, aku jadi terganggu, sumpah. Walaupun aku tak lag, aku rasa terganggu gila. Am I scary? Wah, nak join boleh ke? Nak join, tak tidur lagi. Tak. Don't worry. I'm just a kid. First blood. Mantap. Okay. Mana ada kuih, rasa kelakar. Ha! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster. Why should I care for anyone else? I'm just a kid. Just a kid. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. The turtle resurrected the enemy. Nothing can ever heal me from the wound. Kena palau geng. Nak ada melawan boleh main. Tak nak join. Bocah-bocah tak boleh join. Pergi tidur. Betul. Bocah-bocah. I'm super happy with my cyborg buddy. Apa ni Iwan palau lah. Curi lah aku lah. Tu aku malas buat video. Buat live. Hey. Palau. Jom. Gather.
initiate retreat. Dam. Lari dah, lari dam. Assalamualaikum Rasul. Dah dua kali dia mati. Tolong. An enemy has been slain. Ye, ye. Tidak. Dia just dah nak nama. Technology? Huh. What a stupid thing. Why should I care for anyone else? Fire! Your team destroyed a turret! Kalau suara game kuat sangat. Oh, sorry, sorry. Ya. Sorry, sorry. What are you looking at? I'm more complete than you. An ally has slain the turtle. Technology? What a stupid thing. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Am I scary? Don't worry. I'm just a kid. Mana saya tahu dong. Dora adalah dunia kita ke MM. What are you looking at? I'm more complete than you. Technology? What a stupid thing! Aku lari-lari, man. Mati loh. Teman, sini. What are you looking at? I'm more complete than you. Your team destroyed a turret. I'm super happy with my cyborg turtle buddy. Resurrecting soon. Dia kena level combo. Technology? What a stupid thing! Tak takut dah Mia we. Am I scary? Don't worry, I'm just a kid. Killing spree! Fire! Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Why should I care for anyone else? Baik, siapa tu? Siapa? Siapa? An ally has slain the turtle. Ada apa kata macam tu? Tak elok tu tak. Am I scary? Don't worry.
worry. I'm just a kid. Boo-hah! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster. Our turret has been destroyed. What are you looking at? I'm more complete than you. Killing spree! Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Why should I care for anyone else? Fire! Let's turn up the E! I'm super heavy with my cyborg body! Nothing can ever heal me from the wounds of disaster! Lord resurrecting soon! Mega kill! Gan lagi eh! Gan lagi le! Fire! Turn up the heat! Eh, ada orang ke tengok live? Berapa orang tengok live? Kita rasa tengok live. Your team destroyed the turret! Shut down! Your team destroyed the turret! Buka Iwan, kenapa senang? Aku ada suara tu tadi. Korang subscribe lah YouTube channel aku. Am I scary? Don't worry, I'm just a kid. Again. Sabar jap, Nafal. Sabar jap. Tak dengar lah apa kau kat tu Iwan ML Malaikat lalu. Faham. Aku try barang lain pada lain. Orang. Cepat sikit kan. Ini Alfa lawan. Jadi apa? Scary. Don't worry, I'm just a kid. An enemy has been slain. The buff. Nothing can ever heal me from the wounds of disaster. Aku beli barang apa ni? Aku beli selbit.
kau balik juga kau main dengan siapa? Main dengan sepupu, kawan. What are you looking at? I'm more complete than you. You destroy the turret. Iwan kau main game. Ada MVP. Shiranosh. Mac chicken you tu tak masuk ke? Chicken you tu. Bapa kesian tu. Asal Danish ni jogil lu. Kalau kita pun aku pakai I'm born with talent. Ini enemy. Yuzong tu macam senang. Angkat pukul sama-sama dengan api suan. Tak apa lah. Sorry lah orang aku. Sorry sangat-sangat. Apa team aku semua epic ni? Tata diorang tengok live. Serius eh? Kau serius eh? Kau serius eh, Dennis? Kita orang dah lah ada 2mm, tahi Dennis. Ambil mm juga, Mia. Para-para epic sini by one. Eh, kau selalu bunuh Melati. Kat sini kau dua pula dengan Melati. Cakap nak tim dengan Melati. Sabar sweet-sweet. Ui, jarang-jarang yang aku live lama macam ni. Jarang battle yang 21. Ni live paling best lah aku rasa. Tulang tangan aku macam nak tercabut. Ni last game ke, Wan? Tak. Last game ni. Ni last game ke ada lagi lepas ni? Lepas ni ada lagi. Welcome to Mobile Legends!
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Aku tidak lah. All troops deployed. Bunuh aku. Haven't done with that. Jangan dah, do you know the flower language of Machiola Incarna? Oh. Initiate retreat! Cakap tak pandai. Dura ramai dan tua. Arung dah masuk entered, dah bagi ada. How dare you? An enemy has been slain. Don't test me. Let go. What did it? Launch attack. After all. Apa ni merusuk? Oh, sabar sah. Mantap lah. Would you help me find my brother? Aku lain kuning tu. Kalau lepas ni on lagi, buat aku buat pisang kena buat. Mati tu ada murat. Sini buff ke tu? Turtle resurrecting soon. Students of the academy, after all. Guys, siapa yang tak mau masuk? An ally has been slain. Double kill. Lengku itu mantap, Pak Abu. Jarak is prohibited. Of Machiola Incarna. Aku
extension between. How dare you! Request backup! Request backup! You destroy the turret! Shut up, Pegado! Orang ramai-ramai datang ke aku, guys. Takut, guys. If only I had freedom. Don't test me. Mantap. Datuk terpaksa ASK kejap. Yuzong pergi mana tu? Yuzong pergi mana tu? How dare you? Yuzong pergi mana tu? Your team destroyed a turret. Aku lag dulu, lag teruk, sumpah. I am the top student of the academy after all. Yuzong lagi kau buat tidur nanti tak ada nak bangun lambat. Alamak, ada chat pula. Sabar sekejap. Aku rasa lepas ni aku kena stop. I had freedom. Ni last game mode. Try this magic. An enemy has been slain. My level. You boom! Your team destroyed a turret. Lama nak lari. Of Mafiola Incarna. Would you help me find my brother? Lari-lari. Lawan ni kena rampai. Kena rampai dengan dia. Jangan duduk dalam bulan tu tadi. Aku lag lah. Aku nak main macam rank memang tak boleh dah. Ni main fun-fun je. You have slain an enemy. Ayah, Pak Karim. Lemak ramai pula. Aku lag dah. How dare you? Our turret has been destroyed. Tak ni
lawan. If only I had freedom. Tak boleh. Aku. Masih lag eh tengok. Sekejap aku ni. Why this madness? Your team destroyed the turret. An enemy has been slain. Don't test me. Wait, I... An enemy has been slain. If only I had freedom. Do you know the flower language of Mathiola Incarna? Our turret has been destroyed. Academy, after all. Ya, ada beberapa orang tengok live. Meta 2mm. Ada beberapa orang tengok live. Ui, stream connection is not stable lah. Tak ada obat. Cuy. Siapa-siapa tolong komen. Ada berapa orang tengok live. Kita kena menang. Ini tidak adil. Killing spree. You have slain an enemy. An enemy has been slain. You destroy the turret. Ya, tak ambil. I am the top student of the academy after all. Don't test me. Anu kata dia jangan ambil. How dare you? Senyap. Dasar bocah. Our turret is under attack. An ally has been slain. Raku. Ah, kena dengan dia ni jahat. I am the top student of the academy after all. An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Monster kill. Would you help me find my brother?
team destroyed a turret. Request backup. Shut down. Let go, no bait. Try this magic. You have got no bait. Request backup. Launch attack. Weh, Mia ni gila Mia. Okay, nanti aku. Aku tak expect yang akan ada orang ingat aku lagi. Aku buat live ni pun kes aku kat DM dulu. Eh, ada update, seorang update. Ada berapa orang tengah tengok live? Habis gini aku end, esok aku sambung call. Aku tak tahu apa tu. Kalau tu kita buat malam, tapi buat lepas isyak lah. Lepas isyak ataupun dalam pukul 9. Macam tu. Wah, lari mana tu naga? Naga lari mana tu? Don't test me. Hello, mother father. Hello, mother father. Ah! Hello, mother father. Apa? Your team destroyed the turret. Selamat tinggal, geng. Triple kill. Selamat tinggal, geng. Shut down. Enemy killing spree. Kurangkan rezeki, pandang-pandang sihat tubuh badan dan lain-lain. So, thank you sebab teman aku malam ni. Okay guys, bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Fanny tu buat doa. Esok petang kalau ping aku okay, aku jangan follow back you. Okay, aku follow back, aku tengok ni. Okay, bye.